Nyari beteng. Sok mam nih. Oh, ish. Asem tuh dek. Gayot. Oh, gayot. Asem tuh. Sat. Asem tuh. Mam. Mam, enak. Kuma enak teh, tangan aku mah. Tuh, dek mam. Tuh, dek mam. Kuatan euy. Teu hasem deh teh. Sad. Semarsan mah teu kadenge nya. Hasem teu? Henteu. Enak. Ini model yang gitu. Apu. Apu. Mau kena.